untuk menyediakan lebih banyak peluang kepada usahawan dalam kalangan generasi baru Felda untuk meningkatkan kapasiti perniagaan atau juga untuk memulakan perniagaan. Felda telah memperuntukkan dana pusingan sebanyak RM10 juta bagi tujuan ini. Pinjaman tanpa faedah. Pinjaman tanpa faedah ini diberikan dengan nilai minimum RM5,000 hingga maksimum RM20,000 mengikut pakej. Usahawan belia Felda dari seluruh negara yang berminat boleh mula membuat permohonan bermula pada bulan Ogos 2022.